Assalamualaikum dan selamat pagi, geng. Pagi ni aku berada di kawasan Bendang. Aku keluar main cari breakfast. Aku tengok spot macam cantik lah. Aku nak try tengok lah. Sambil-sambil lah pagi ni. Aku ni aku pakai aku punya US hat lah. Bekas. Oh, nak cakap arah bekas. Aku pakai soft rock daripada kini sini. Dia panggil US rock. Oh, tak kena. Ah, tak kena pula. Dekat dah balas lah. Jom dulu, tak besar tu. Pagi tadi, kawasan Bendang. Tak ada apa. So, aku main sambung kawasan Kemang Jaya. Kemang Jaya. Tengok bulan ke, wan ke, poin yang ada. Tengok. Ini aku target lebih pada bulan lah. Di tahun ni dah wan. Tak kena. Ada ke? Tak kena pula. Walah kan, Puan tu. Haa, dah. Hai. Aku nak angkat naik. Dia balas pula. Oh, strike kan. Strike on UL. Loh, satu pun strike. Mai. Saya curut, haram curut. Tadi surut sahaja, tak pesan pun. Aduh, ingat tak ada puas tarik on UL. Saya on UL nanti lepas lagi. Okay, bye bye.
tại. Tại anh. Tại. Để lấy nghệ cũ đó. À, nó bậy, nó bậy, nó bậy, nó bậy, nó bậy. Ồ, phê lộ anh. Phê lộ. Phê lộ anh. Ồ, phê lộ anh. Buka patut lah tapi mana dah boleh buka ni eh. Oh kalau kena atas langit dah oh. Memang tak lucu dah oh sefak sefak oh cantik saya dah tu boleh tengok saya dah boleh saya balik tak boleh duduk lama saya tak boleh mati eh bye bye. Oh, alhamdulillah geng. Jaya kot bonek sekok bulan. Seh. Seh hidaman ah, kira seh ru. Seh seh elok ni tu. Dia telan kena langit belah atas. Aku pakai berudu warna pink, dia ambil. Berudu warna pink warna lain tak mau. Warna pink tak mau. Jom kita cari lagi. Seh elok patut pun. Lompat nak bawa mata kail dia tu. Dia lompat ke dia buang. Harus pula orang tu. Ini tore lah. Oh, sorry. Sorry. Oh. Tu tu meh, tu tu meh. Ni ni tak ikut. Kita usah eh. Tu tu meh. Biar. Bulan yang kedua kita hari ni. Yo. Bye bye. Thank you.